Pada malam ini kita telah melakukan satu serbuan di sebuah hotel di mana kita telah berjaya menahan seramai 12 orang yang dipercayai ingin mengadakan aktiviti parti liar. Jadi daripada 12 orang ini, 3 adalah wanita dan 9 adalah lelaki. Jadi kita siasat mereka di bawah aktiviti terlarang, iaitu di bawah peraturan pencegahan dan pengawalan penyakit terjangkit langkah-langkah di dalam kawasan tempatan jangkitan 2021. Dan kesemua mereka kita akan bawa balik ke balai untuk dikeluarkan kompaun, manakala 4 daripada yang kita tahan ini merupakan anggota penguat kuasa dan kita akan buka kertas siasatan. Di samping itu, di dalam serbuan ini kita juga telah menjumpai 2 botol air ketum dan juga dadah dipercayai pil yang kita rampas bersama-sama dengan mereka. So, lingkungan umur kesemua yang kita tahan ini berumur 20-an sehingga 35 tahun. So, kesemua mereka ini kita akan tahan riman bagi warga asing dan juga manakala bagi warga tempatan kita akan terus keluarkan kompaun kerana mengadakan aktiviti terlarang termasuk berhimpun sehingga menyukarkan penjarakan fizikal.